podcast sekarang ni ah Sekarang kita tengah live podcast sekarang dekat Student Launch Protoy Okay, so um, hari ni kita akan bincang dengan gaya yang santai Tapi masih lagi menarik, hari ni kita akan borak pasal satu topik Yang memang tengah hangat sekarang and confirm korang sendiri pun pernah buat tau Apa Ah, so kita akan bincang pasal bahasa rojak Okey, soalan yang paling besar sekali adalah bahasa rojak ni sebenarnya adalah satu identiti kita ataupun masalah sebenarnya. Okey, tapi saya tak kesorangkan hari ni, kita ada empat panelis yang memang mewakili, gen mewakili generasi-generasi kita lah. Okey, saya kenalkan yang pertama kita ada, Hi korang, Saya Nur Iza. Infense. Hi, saya Nur Ki. Saya youtuber makan-makan. Hi, saya Wan Hakim, cikgu bahasa Melayu. Hai, saya Dr. Liana, Pesara Linguistik dari Pusat Pengajian Bahasa. Okay, so kita akan move to our segment pertama iaitu kenapa kita cakap rojak. banyak je macam mostly orang akan kata macam Kak Iza ni macam merosakkan lagi lah bahasa Melayu macam sepatutnya saya ni influencer saya yang kena tunjuk contoh yang baik tapi macam saya rasa macam kemat ha, saya just jadi diri saya je kalau saya penat saya setiap akan cakap oh penat gila ni Takkanlah saya nak susun bahasa saya macam cikgu kan bukan okay, tu okay. Izzah bila budak sekolah ikut cakap macam tu dalam karangan maka mereka akan tu sebagai contoh Jawa tulis Saya sangat saya tidak dapat pergi kawatan sekolah Aduh, pening pada saya Cikgu, cikgu Wan, so sebenarnya kita tak boleh, tak boleh salahkan juga uh, Salahkan budak juga sebenarnya Sebab media sosial ni kan banyak yang itu So kalau kita tengok orang je macam orang cakap best gila lah Serius, serius sudah macam contoh dalam YouTube saya So, confirm orang akan ikut juga hmm. Betul tu bahasa ni berubah masa zaman Bahasa rojak ni sebenarnya wujud macam-macam faktor Kemasalah globalisasi, pengaruh filem dan media Tapi yang penting kita kena tahu bila boleh dan juga bila tak boleh hmm. Saya selalu juga konfis so orang tu Kadang-kadang saya macam cakap je lah, cakap orang faham okay, nice. Masalah dia faham satu hal Tapi, kalau saya formal, sekarang resmi di eh. semua tu sungguh tak dekat dekat tak mana boleh buat sekali je. Kau kadang tu bahasa formal pun kita rasa macam bahasa robot. Tu kita pun tak nampak doktor pun juga. Betul betul betul. Okey, hi. Sini so, kita kembali kepada segmen yang kedua iaitu media sosial dan juga budaya bahasa. Okey, so saya rasa soalan saya kali ini saya nak tanya dia Okay, sebagai seorang YouTuber, awak rasa macam mana dunia bahasa rojak dalam awak content. So, saya memang, uh, saya memang jujur lah. Saya memang all up bahasa rojak lah. Masa penuh bahasa rojak Sebab kalau kita start video YouTube saya dengan macam Assalamualaikum, salam sejahtera. Dia macam BN macam buat video saya main, kan, Macam saya akan menguruskan tentang yang ini. Macam macam formal sangat. So, memang daripada segi itu tu okay, akan jatuh lah. Tapi kalau kita cuba cakap bahasa rojak, orang akan rasa macam kita free Macam cakap dengan kawan-kawan semua Kita macam kadang-kadang kan, bila saya buat video, orang DM saya Semua dia cakap macam aku, akak ni saya rasa best lah sebab sama bahasa ni Saya setuju, bila sesuai memang perlukan bahasa realiti Tapi bahaya kalau kita bawa gaya ni ke dokumen rasmi Macam pengalaman saya, ada dalam 6 daripada 10 orang pelajar universiti tak tahu beza antara mesej personal dengan mesej rasmi. Betul tu doktor. Saya sebagai seorang cikgu juga lah. Hmm. Saya sendiri tak hmm. dapat email pelajar yang dah macam ni. Cikgu, saya hmm. eh, nak tanya. Pun. Boleh tak saya skip test? Thank you. Saya macam ai. Betul hmm. saya pun reply lah dekat dia guna emoji. Tak hmm. tahu. Okay. Ha. <laughs> Ha itulah tapi itulah kan doktor. Dunia sekarang ni memang nak cepat je. Bahasa pun jadi marketing test dan champyampo kan. Ya, yeah, saya pun pernah je try buat video skema kan. Tak ada siapa tengok. Macam bila saya guna bahasa macam oh sedap gila makanan ni. Ha ada recipe view tu terus 20k. Ha. Oh ya. Yeah. Uh. Saya pun nak try lepas ni. Saya nak letak caption bahasa Melayu tapi still santai je. Ha tu, boleh juga. So, Hai guys, so, kembali pada segmen yang ketiga Iaitu uh, sekolah dan juga peranan pendidikan uh, Soalan-soalan kita ada cikgu dekat sini So hari ni saya nak tanya cikgu why uh, Cikgu, sistem pendidikan sekarang Bantu atau tak pelajar untuk puasa ini Darah bahasa? Baiklah Alia, saya rasa belum cukup Sebab apa? Kita kena ajar murid Buat karangan, tulis esik Apa-apa di bahasa tapi Kita tak pernah tekankan Mereka Bila sesuai untuk guna bahasa formal atau santai Saya pernah Ajar orang buat latihan Iaitu code switching Iaitu Code switching apa? Code switching ni Dia ajar murid Bezakan gaya bahasa Tapi cikgu lah yang anggap saya Bahasa ni macam Cikgu gila ke? Kenapa nak ajar buat? Kenapa nak ajar Kenapa nak macam ni? saya setuju Sebenarnya benda tu penting Kita tak boleh halang bahasa yang dah berubah Tapi kita boleh ajar kesedaran Bahasa, language when Bila sesuai dengan aku, bila sesuai dengan saya Bila performance dan bila perlu value Saya rasa kan sekolah pun sepatutnya buat projek yang lagi fun Betul. Apa ni extra student, contoh macam buat TikTok Bahasa Melayu ke, buat blog bahasa Melayu ke student rasa nak ikut, nak buat benda Betul tu, dulu saya pun uh, tulis karangan dengan gaya so, Kepcin IG lah kan lah. Lepas tu kena lah marah dengan cikgu lah Macam cikgu sebelah ni ha, kan lah ha. tapi, tapi, kalau kita cakap macam Kita buat review makanan guna bahasa Melayu Mesti lah lagi seronok ha, kan? Okay. Betul lah, kita kena dekatkan BM dengan hidup bahasa Melayu Bukan sekadar dalam buku je, betul tak? Betul, betul. semua Kita dah kembali kepada kita punya segmen yang keempat Iaitu bahasa rojak dalam dunia profesional Okey, sekarang ni kita nak sembang pasal bak kerja pula lah ha, Sebenarnya, bahasa rojak ni ganggu atau tak Bila masuk dalam alam kerja ha, Apa kata kita punya doktor yang jawab kan? Pada saya, benda ni sangat mengganggu Saya pernah buat resume, resume 40% daripada kerja saya guna ayat macam saya pejenik gila dengan kerja ni Dalam resume ya betul tak saya sebagai seorang cikgu saya pernah marah dia saja kau kau tahu tak ada reply message dia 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 kata saya diam dia kata hai sir nak confirm pen tu jadi ke tak thank you saya pun pening kepada gila saya tanya dia ni email dia nota mereka ya actually saya pun pernah saya tegur tau masa tu saya buat pitch proposal untuk kali saya tulis sini Projek ni sangat menarik dan sesuai gila So, tu ada lah orang dia punya Terus saya kena edit Sebab tak fokus Saya rasa kita kena sedar yang dunia, dunia kerja sekarang ni kena ada skrip sendiri Sebab kalau kita faham konteks Kita boleh adapt Tapi kita kena belajar lah Sebab tu penting pendidikan awal Kita kena bentuk pelajar jadi penonton yang bestari Okey, iaitu identiti bahasa dan juga cara dengar Hmm sekarang kita akan pergi kepada soalan yang paling penting ialah ah, tajuk kita hari ini iaitu bahasa rejat ni sebenarnya masalah ataupun identiti kita sebenarnya. So um, apa pendapat doktor tentang isu ni? Okey uh, secara linguistik bahasa rejat ni memang cerminan masyarakat kita. Uh. Macam kita kan hidup dalam pelbagai golongan masyarakat ada Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan dan semua itu mempengaruhi cara kita bercakap Tapi, jangan sampai kita abaikan struktur dan prinsip asas bahasa Saya setuju tu Doktor, idea kita bagus Tapi, bila budak-budak ni ataupun murid-murid tak Reti beza mana satu ni Bahasa you standard, bahasa Melayu pasal Itu masalah Jadi masalah tak Ramai pelajar saya yang tak tahu beza Kerana dengan sebab Dan yang kedua di dengan dalam Dalam banyak-banyak dalam punya dalam penulisan, dalam punya laporan, banyak banyak segala benda lesen, dalam mereka, dalam orang, banyak lah. Dia punya percakapan pun kadang-kadang tu, tak kira beza. Ha, kadang kadang saya macam kecewa pada seorang guru. Saya pun tak reti sebenarnya. Hmm. Tapi eh, nak tanya kita kena akui juga sebenarnya bahasa rojak dia yang bagi kita bahasa kita unik tau. Lah. So macam kalau kita di luar negara pun Orang still akan cakap kita dengan bahasa tu Betul tu, saya setuju lah dengan Izzah Contoh lah kan, kalau kita keluar ke luar negara pergi Jepun ke luar negara nak, Kita terus cakap kalau kita jumpa orang Malaysia terus cakap Eh asal ke kat sini? Weh dah jumpa kat sini kan? Tapi hmm. kita, terus bonding Haa hmm. ha, salah satu contoh fungsi sosial bahasa Tapi saya tetap tekankan Kita perlu ada code switching Di mana kita tahu tukar bahasa ikut situasi macam kat rumah, kita tukar pakaian Kat rumah pakai t-shirt Kalau keluar kita pakai uh, majlis formal, baju guru Takkan pergi terima kata-kata ibu kan? <Gánial> <ganti> nice, Aida Raju Jelata. So, identiti memang penting tapi kena ada garis-garis dia juga lah. Saya rasa kita kena ajar anak-anak supaya berbangga dengan bahasa Melayu. Bukan sebab suruh <tuk> mereka bangga dengan cerita Korea. Sebab orang kan suka tengok cerita Korea, drama Korea, drama Saudi. So, diorang <tuk> memang akan terikut-ikut dengan bahasa mereka lah. Jadi, bila orang dah belajar Bahasa Melayu ni, bukan sekadar guna masa uh, guna mas, masa UPSR ataupun di Liga ataupun SPM ataupun dalam negeri Tapi, yang kena praktikkan Bahasa Melayu ni sepanjang hidup mereka Macam tu Okay, so untuk penutup Apa kata saya nak setiap seorang daripada panel-panel kita ni Untuk bagi uh, sedikit harapan Okay, apakah kita mulakan dengan cikgu? Okay, saya dulu eh? kan? Okay. Zoom sikit? Okay. <laughs> <laughs> saya harap, sebagai saya lah, saya seorang cikgu kan eh? Tepat cikgu, saya harap sistem pendidikan lebih terbuka Untuk ajar konteks penggunaan bahasa Jangan hanya fokus kepada perkarangan berperiksaan Tapi juga kemahiran mereka berkomunikasi Menulis email, menulis laporan dan bercakap dalam forum macam ni sebab itu sangat penting dan lagi pada masa kini sebab saya punya harapan dan harapan saya pula adalah saya cuba lebihkan banyakkan lagi konten konten dalam bahasa Melayu lah contohnya letak saya kata bahasa Melayu kan macam dia eh, nampak fine tapi still still gaya saya macam tu saya nak ajar follower saya yang bahasa Melayu ni pun boleh jadi cool hmm. saya pun nak galakkan lagi follower saya ataupun orang-orang yang buat konten Jorong buat bahasa Melayu juga Sebab macam tak semestinya Kita ni nak nampak international Kita kena guna fully bahasa Inggeris kan Bahasa Melayu pun sebenarnya lagi better dah Macam tak ada kadang-kadang perkataan yang Lagi feel kalau kita guna bahasa Melayu daripada Bahasa luar Okay, untuk saya pula Saya akan terus menulis dan buat penyelidikan Pasal perubahan bahasa dan cuba sampaikan Dalam bentuk yang lebih menarik dan mudah dipahami oleh orang awam Supaya tak ada lah orang rasa Oh, bahasa ni benda akademik je Jadi, hmm. Saya harap podcast ni boleh buka mata semua para pendengar Untuk belajar lagi pasal bahasa kita lah okay, Bahawa bahasa rojak ni bukan sekadar isu betul atau salah Tapi ia mahu kepada isu kesedaran, konteks dan juga identiti sebagai orang Melayu Tapi ia sebahagian daripada cara kita berkomunikasi, berinteraksi dan juga berkongsi cerita Tapi kita juga kena ada tanggungjawab kita lah untuk jaga akal bahasa itu Dan jangan sampai bahasa Melayu kita diterai Macam pokok lah Alia Projek tu ranting dah daun Tapi akal dia tetap bahasa Melayu So kalau kita jaga akal Tapi jangan takut ranting bergoyang Itu <laughs> so, Sebenarnya kan bahasa Melayu ni tetap je relevan no? juga sebenarnya kena buat dia lagi yeah. relevan Then relevan tu datang dari kefahaman bukan paksaan Okay, so terima kasih kepada, kepada semua panel-panel kita hari ini. Ah, dan korang yang tengah dengar podcast kita sekarang ni pun stay tune tau untuk episode-episode yang balik Okay, so jangan lupa bahasa, bahasa kita, kita jadi diri kita. Bye. -bye. Bye, -bye. belum belum, ya, atau dia.